Hanilah Sayyidina Ali dek mikir sore dia. Ia kata lau kana dinu birra'i lakana asfalal khaffi aula bil mashi. Kata Sayyidina Ali. Ia kata Sayyidina Ali kata sekiranya kalau agama kita ni sabit dia tu dengan penilikan kita. Dengan kenapakan kita, dengan fikiran kita. Kalau agama tu mari dalam bentuk ketu, dia kata. Lakana asfalal khaffi aula bil mashi. Nas caya adalah sebelah bawah bagi khuf lebih aula dengan sapu. Kita mengaji dalam bab sapu khuf. Sapa timai kaki, sapa timai tai basuh kaki. Kita tak usah basuh kaki, kita pakai khuf. Maka dalam fiqh kita, ia benawi kita sapu di atas khuf. Boleh, tak ada kena pecah. Sapu di atas tu boleh. Lepas tu tanyanya, sapu tu mana? Sapu tak kuat kaki. Bukan sapu patak dah. Kalau kita kira akal, kalau sapu patak lah pasal ia tempat kita di ijak tu ijak ni ke. Sapu bawah nu, lawi cuci. Tak. Syarat kata bukan sapu bawah nu, sapu di atas. Sapu di atas kuat kaki tu. Sapu di atas khuh, bukan sapu di patak khuh dah. Ha, tengok peliknya mari tu dah. Tak masuk sikit pun dengan rakyu kita tu. Tapi bila ia mari hatta kakau mari lagu tu, terpaksa kita kena patuh lagu tu. Walaupun akal kita fikir tak sapa. Ha, tengok sini. Kita kaca nak puasa juga weh. Nak ambil kelebihan mujahadah sikit ni. Fadilah besar ni. Nah, mana kita dah letih mari pada Arafah. Lalu Muzdalifah turun pergi melata pagi raya. So lagi kita nak puasa pula esok. Nak renyek nafsu kita hajar kali. Boleh nak buat lagu tu tapi jangan buat situ. Buat situ tak boleh. Ingat deh.